Eh, mai, mai, masak, masak, masak. Join the party, ya? Eh? Taklah. Assalamualaikum. Kita nak makan nasi. Lapar pula. Hari ni kawan kita bercuti. Jadi kita makan dekat meja juga. Ayam masak ungkep. Ayam goreng. Untuk makan semua ya. Apalah rasa ayam kita ni. Kulit ayam. Awak tak ikut ke pergi? Sarapan. Serai. Tak boleh dah pagi tak makan nasi. Jana. Bye. Kau pergi kantin eh? Kau pergi kantin. Makan tamain tiga. Jangan cari kita senang. Mana nak mahal lah. Nampak panas. Hmm.
Tadi nak makan roti. Roti kacang. Tapi kalau ni sedap, saya sedap. Cuti. Tapi lah ini yang besok. Ha? Nanti kan asyik tu orang. Kak Ida dah tak ada. Kita ni kita nak macam ngecat. Nak dah. Ngecat? Ini kan cik dia orang cik dalam tu kan nak macam kata royong. Kejap air pun makan kita kan ya. Itu nak ajak kak makan sekali ni. Dia makan kan? Ada. Boleh kita. Dia ngecat ni. Allah kita lupa pakai baju ni. Bestnya orang ngecat. Sekejap kita pergi. Makan dulu. Makan apa kat sana? Nasi lemak kat tadi tu beli. Kan? Tu beli. Nah, pergi bawa lauk ungkep kita ke sana. Lauk. Lauk ayam goreng.